Selamat Hari Guru kepada semua warga SK Desa Bati dengan ucapan Guru Jauhari Digital Aspirasi Negara Madani. Selamat Hari Guru. Kami mengucapkan selamat Hari Guru kepada cikgu-cikgu kami, SK Bini. Kelas Providen mengucapkan selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru buat Ustaz Syarizan agar sehat selalu. Assalamualaikum, selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru buat Ustazah Madeha agar sihat selalu. Sini tak? Selamat Hari Guru. Saya ucapkan selamat Guru kepada semua guru yang ada dekat sekolah tu. Terima kasih. Ucapkan selamat Hari Guru kepada warga SKDB. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ingin mengucapkan berterima kasih kepada Tuan Guru Besar, barisan JPK, guru-guru, dan saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru untuk tahun 2024. Selamat Hari Guru semua. Assalamualaikum. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh guru di Malaysia. Selamat Hari Guru. Assalamualaikum. Selamat Hari Guru. Jauhari Digital Aspirasi Negara Madani. Selamat Hari Guru dan kami kelas TPKI. Terima kasih Cikgu. Kami mengucapkan selamat Hari Guru. Guru Jauhari Digital Aspirasi Negara. Thank you.
selamat Hari Guru untuk Miss Farah dan Cikgu Adilah.